Good morning guys. So hari ini kita ada di Pulau Manukan. Nampak tu Pulau Manukan. Panas hari ini. Okay, funny story is aku tu salah jetty and yeah, so aku terpaksa naik daripada Adjusilton Point. Paksa naik di Sultan Point and then jumpa dorang yang lain. So hari ini ada dorang Jasmine dengan Grace Padan, influencer daripada Sarawak tu. So let's go. Baru habis parasailing. So sekarang kami mau sambung aktiviti banana boat. Okay, kalau kamu mau tahu package-package, contact je Bia Borneo Travel. So jom. Jom. So apa yang paling best dekat pulau ni, dia bukan sahaja diving tapi kita boleh main jet ski, parasailing, banana boat and boleh main berenang-berenang.